kali ni kita serius sikit lah kali ni kita nak menelusuri nak tahu apakah sebenarnya yang dimasukkan dengan linguistik forensik. Bila bila ada kes besar-besar hmm. je, orang akan cakap macam ni. Tengok yeah. gaya pun tahu menipu ni. Yeah. Tengok gaya pun hmm. Hmm, bukan bercakap benar ni. Uh, itu antara fungsi yeah. linguistik forensik hmm. dan untuk membincangkan perkara itu kita bersama dengan pakar linguistik ataupun uh, dan juga kanan Fakulti Bahasa dan Komunikasi hmm. daripada Universiti Pendidikan Sultan Idris UPSI Dr. Muhammad Zahril Nizamat Mat Yusof. Terima kasih Dr. Kadar Sudi bersama kami. Terima kasih. Baik, uh, kalau yang contoh yang saya beri itu contoh orang kata bahasa bahasa pasal lah. Hmm. Namun dari segi um, perincian ini ini sendiri apa sebenarnya yang dimaksudkan oleh uh, linguistik forensik? Hmm. Okey baik uh, terima kasih atas jemputan uh, pada saya hari ini. Uh, Sebelum kita memahami maksud uh, linguistik forensik yeah. itu sendiri, pertama sekali kita perlu memahami uh, linguistik itu sendiri. sendiri. Okay. okay, saya uh, definisikan kat sini uh, linguistik itu maksud dia kita uh, mengkaji bahasa uh, secara saintifik lah. Mm -hmm. okay, dan forensik itu asal daripada bahasa Latin. Okay, yang maksud forensis ataupun uh, sebuah forum yang melibatkan di uh, mahkamah. Hmm. Jadi forensics ini uh, dia lebih kepada tata cara saintifik hmm. yang boleh kita bukti di mahkamah lah untuk hmm. uh, sesuatu kes uh, jenayah yang berlaku lah. Hmm. Jadi bila kita gabungkan dua perkataan ini linguistik forensics ini, hmm. okay uh, dia akan uh, tujuannya adalah untuk konteks undang-undang dan penguatkuasaan Okey, okay. jadi kita melihat bahasa mm -mm. dalam konteks undang-undang mm -mm. dan keadilan jenayah lah. mm -mm. Uh, itu maksud uh, linguistik forensik uh, secara ringkas yang boleh saya uh, nyatakan. Lah. Mm -mm. Doktor, uh, saya kira uh, mm. untuk kita menjadi seorang yang mempunyai uh, kepakaran dalam linguistik forensik ini bukan. Mm. Uh, dalam nak belajar tu bukan dalam tempoh masa yang singkat, ya Doktor? Pasti ya, memerlukan latihan yang, ya. uh, apa orang kata tu yang sebaik-baiknya lah. Mungkin tempoh latihan pun makan tahun juga. Ya. Uh, mungkin sikit penjelasan daripada Doktor, tadi saya dah sebut tentang latihan dan juga untuk menjadi seorang yang pakar dalam bidang ling ling linguistik uh, forensik ini, mungkin apakah uh, keperluan ataupun kriteria-kriteria tertentu yang perlu dipenuhi? Baik uh, untuk makluman semua uh, bidang uh, linguistik forensik ini sebenarnya di Malaysia ni dia uh, sememangnya sangat barulah bagi saya dia dia salah satu bidang yang uh, belum diterokai secara uh, uh, secara sepenuhnya kalau ikutkan pengalaman saya uh, saya bermula dalam bidang ini yang mengkaji uh, keterangan jenayah ini uh, bermula tahun 2017 jadi sehingga hari inilah dan uh, banyak saya lakukan kajian bersama PDRM lah untuk uh, buat kajian ini di peringkat uh, Dr. Fasafa. Hmm. Okey. Uh, jadi spesifik bidang itu dia belum ada dan cuma kita boleh mengajar uh, bidang ini uh, di peringkat uh, di peringkat university. Uh, tetapi bukanlah dalam khusus itu sendiri. Hmm. Jadi untuk menjadi pakar kita uh, hari ini saya cubalah melahirkan uh, pelajar Dr. Fasafa saya ada dua orang. Hmm. Okey. Dan uh, hari ni juga uh, saya uh, sedang merangka satu panduan panduan khusus untuk uh, PDRM uh, contohnya macam strategi penyiasatan uh -huh. uh, yang itu yang kita uh, nak mulakan lah dan, uh, dan kita boleh wujudkan satu latihan lah kepada uh, PDRM ataupun penguatkuasaan undang-undang jadi kalau kita nak nak menjadi pakar dalam bidang ini secara hmm. khususnya di universiti dia hmm. belum ada lah. Dan uh, UPSI tengah cuba untuk hmm. uh, membuat modul ataupun latihan <coughs> untuk diberikan lah. Jadi uh, kalau uh, bagi uh, pelajar di peringkat uh, kita belajar di universiti ini, hmm. uh, salah satunya uh, kita perlu mempelajari uh, bidang linguistik itu sendiri. Hmm. Dia tak kira lah bidang, uh, bah uh, dia bahasa tak kira lah bahasa apa pun tetapi dia mestilah uh, Uh, linguistik itu tu. Okey, uh, dia dia tak sama tahu macam kita uh, mempelajari macam uh, pengajaran dan pembelajaran. Okey, itu lebih kepada penguasaan dan kemahiran hmm. bahasa. Tapi linguistik ini kita uh, menyorot lebih dalam tentang hmm. bahasa. Itu hmm. kita nak tengok bagaimana bahasa ni uh, terbina dan terjadi terbentuk daripada unsur apa Doktor, ah. bahasa hmm. mudahnya siapa yang mahir dalam uh, linguistik forensik hmm. ini contohlah kes-kes penipuan. Mm -mm. Maknanya kalau saya menipu doktor boleh tahulah. Jadi uh, untuk... untuk nak detect tu sebenarnya Okay. Untuk kes-kes uh, hmm. penipuan hmm. yang yang Puan maksudkan adalah skamer lah. Ya. Skamer contoh. Uh, scammer. Love skamer. Love skamer. Okay. Setakat ini uh, kita boleh jejak dia punya tingkah laku berbahasa bagaimana uh, skamer ini dia menggunakan bahasa-bahasa tertentu lah. Hmm. Okay. Sebab dia ada uh, setiap bahasa manusia ni dia, dia dynamic tau. Dia <laughs> dia berbeza. <laughs> Jadi uh, macam Puan dia bertutur secara Puan sendiri. Okay. Dan orang lain dia akan bertutur dan saya ia pun bertutur dengan cara yang berlainan. Hmm. Tetapi skamer ni dia ada satu dia punya panduan bagaimana dia nak menipu uh, mangsa dia tu dia ada bahasa dia sendiri. Hmm. Jadi bila kita dapat bentuk bahasa tu yang itulah kita akan uh, uar-uarkan kepada hmm. uh, masyarakat untuk tahu bagaimana dia menggunakan bahasa itu <tuh> untuk menipu <tuh> uh, sekian Contohnya Awal tu dia perkenalkan diri dia sebagai pegawai polis contohnya mm. Ataupun pegawai bank mm. Kemudian apa dia, dia minta kita buat kan mm. uh, Jadi uh, mungkin dia akan minta kita uh, nombor, uh, nombor kita punya pengenalan identiti kita uh, Nombor bank uh, Yang itu sebenarnya bahasa-bahasa yang digunakan Dan diaturkan Dan lagi satu bila kita tengok Bahasa yang digunakan oleh scammer ni Dia sebenarnya mm. dia, dia bukan formal dia oh. tidak terlalu formal dia dan bukanlah uh, bahasa yang dilatih sebenarnya hmm. dia guna saja kita hmm. boleh tahu lengguk orang bank macam Betul. mana bercakap yeah. kan hmm. lenggok scammer ni dia nak menipu hmm. kita sebenarnya kita awal kita boleh tahu sekarang ah. okey dan sebagai seorang pakar hmm. uh, linguistik hmm. apa nasihat doktor kepada mereka yang mungkin rasakan hmm. Dia ni scam ke tak scam ni scam ke tak scam hmm uh. jadi uh, untuk uh, itu Uh, bagi lah, bagi uh, berdasarkan pengalaman saya awal dia kita boleh mengelak sebenarnya kita hmm. tak perlu pun tunggu dia bercakap faham awal kita dapat panggilan pun kita dah tahu ini nombor apa sebenarnya kan nah hmm. uh, sekarang ni eh, telefon kita pun dah boleh tahu hmm. okey ini panggilan daripada mana okey uh, yang pertama sekali contohnya adalah pegawai polis telefon minta hadir ke uh, ke ibu pejabat polis kita boleh percayai lah uh, tetapi kalau uh, selalunya dia mula dengan uh, perbualan yang sangat panjang mm, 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 ok uh, bermula dengan perbualan yang sangat panjang lah dan kita bila kita dengar perbualan yang sangat panjang itu ok ataupun uh, ada kesan manipulit terus kita Letak saja telefon Okey, baik, hmm. baik, doktor. Uh, linguistik ini bukan sahaja bahasa percakapan mm. dan sebagainya. Ia juga melibatkan nota, mm. keterangan dan sebagainya. Okay. Contohnya uh, nota yang ditinggalkan sebelum kematian mm. ataupun cara kita merespon message. Ya yeah, betul. Okey Tak pun mana kau? Apa uh, tu tanda seru tanda seru. Hmm. Adakah itu juga salah satu bidang uh, linguistik uh, forensik hmm. dan bagaimana ia uh, dilihat ataupun hmm. boleh dianalisis? Hmm. Okey, baik uh, kalau. Uh text messaging lah maksud mm -hmm. dia kan ha, kalau text messaging ni dia dia ok lah untuk kita analise lah. untuk uh, linguistic forensics ni uh, kalau kita uh, tengok dalam message dia ada simbol emoji mm -hmm. itu, ataupun emoticon ni itu dipanggil sebagai unsur semiotik mm -hmm. kalau dia guna emoji mm -hmm. saja kita tak boleh nak buat apa lah Oh. Okey, siapa siapa saja boleh guna emoji. Ya, betul, betul kan? Hmm. Tetapi emoji tersebut mesti diikuti oleh perkataan. Hmm. ataupun ayat. Oh. Barulah kita boleh uh, identifikasi lah oh. uh, daripada apa yang ditulis tu. Oh. Ha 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 dengan smiley, ha ha ha, -ha dengan macam pandang, ma mata pandang atas tu berbeza. Ya, betul. Okey, faham. Ha -ha. Sama ya, yang itu kalau dari segi uh, text messaging ni, hmm. okey ataupun message-message ni, saya nak memetik satu kes lah, ok, mm. Okey, memetik satu kes, uh, kes ni berlaku di uh, United Kingdom mm. uh, daripada, uh, kajian ni daripada Tim Grant mm. orang yang melakukan kajian inilah dan uh, diterbitkan dalam Journal of Law and Policy mm. dia sebenarnya kes pembunuhan kes mm. pembunuhan uh, dan awalnya dikatakan kes kebakaran, mm. tetapi bukan mati disebabkan Kepakaran. Kepakaran. Dia kes homosid mm. lah, kes mm. pembunuhan. Mm. Jadi, Tim Gran ini dipanggil untuk uh, membuat analisis uh, teks. Jadi, bila bila uh, teks itu dikeluarkan daripada mm. mesej tersebut, dia mengubah cerita kes tersebut. Yang mm. ha, itu yang berlaku di uh, United Kingdom lah, di luar mm. negara. Mm. Okay? Dan bila analisis teks itu dilakukan, sebenarnya teks yang ditulis itu bu bukanlah Oh, simati. Hmm. Okey, itu uh, dapat kesan. Okey, ah, okay. uh, yeah. Dan hmm. tetapi hmm. teks itu bila dianalisis ditunjukkan uh, tingkah laku dia punya tingkah laku dalam bahasa itu dia punya uh, cara menaik hmm. dia punya uh, bentuk perkataan hmm. segala benda yang dalam uh, bahasa itu barulah tahu bahawanya teks sebenarnya teks isteri dia yang dikatakan isteri dia tulis bukan isteri dia yang tulis hmm, okay. tetapi suami dia sebenarnya yang tulis untuk mereka naratif jenayah okay, tersebut faham. jadi tangkapan kes itu adalah suami dia yang membunuh isteri dia dalam oh lepas tu bakar rumah kemudian dia bakar rumah oh, yang itu, oh yang itu, itu yang berlaku itu di punca punca huh? punca kecurangan <laughs> mungkin ah, <laughs> selalu curanglah lelaki <laughs> ni doktor <laughs> yeah. doktor uh, mungkin uh, saya nak tahu sebut ta the truth it always heard betul kita kena tahu ya masyarakat semua itu kena semua, tanya suami ya, kau lah ha, ha. Kan? <laughs> <laughs> doktor mungkin uh, uh, sedikit uh, tadi uh, doktor dah sebutkan uh, tentang ialah kes-kes yang pernah berlaku sebelum ini jadi daripada seorang pakar linguistik forensik ini bagaimana yeah. mungkin cara membantu dan juga uh, mengukuhkan sesuatu penyiasatan ini bersama dengan uh, pihak berkuasa bagaimana dari segi kerjasama itu sendiri doktor baik untuk uh, soalan ini uh, mm -hmm. seperti mm -hmm. yang saya nyatakan sebelum ini uh, mm -hmm. saya banyak lakukan kajian dan uh, mungkin tahun depan saya akan terbitkan mm -hmm. satu buku lah Okey hmm. dan ah uh, setakat ini untuk ah uh, penguatkuasaan dalam bidang ini ya. okey hmm. kami uh, macam saya dan rakan-rakan uh, kami tengah buat uh, panduan hmm. panduan khusus untuk bagaimana kita nak kenal pasti hmm. uh, kecanggungan ataupun kualiti sesuatu ya. keterangan hmm. okey kita tak boleh nak kata uh, keterangan yang diberikan oleh uh, seseorang ataupun suspek ke, kita tak boleh kata 100% uh, 100% itu hmm. uh, tak berkualiti. Okey, okay. dia mesti ada benda yang uh, yang boleh menunjukkan kecurangan itu. Hmm. Okey, yang yang itu yang kita nak buktikan. Dan lagi satu, uh, untuk linguistik forensik ini sebagai pakar, hmm. okey, uh, salah satu a uh, Uh, apa tanya, tugasnya adalah menjadi saksi pakar di mahkamah hmm. okay, yang itu Kira -kira. Ha, dan bila kita boleh buktikan sesuatu keterangan <coughs> itu sama ada lisan atau bertulis <coughs> ha, yang itulah kita akan bawa ke mahkamah dan <coughs> ahli linguistik forensik ini akan menjelaskan <coughs> di mahkamah lah sebagai saksi pakar yang itu <coughs> yang kita boleh bantu Uh, PDRM ataupun penguatkuasaan yang lain hmm. Okey, disebabkan uh, hari ini kalau kita percaya terhadap mesin mesin tak boleh membaca bahasa oh. semula jadi manusia oh maknanya yeah. uh, layar, uh, lie detector tu tak dia bukan accurate lah 100%. Dia dia bukannya bukan 100%. peratus okay. mm. Boleh menjamin faham keaslian tu ataupun kita nak sahkan melainkan mm. ada ahli linguistik forensik ini mm. yang mempunyai kepakaran khusus okay. itu saja yang boleh aa, kesahkan Sebab kita nak berharapkan mesin tu kita hanya ber, ber, berapa peratus saja gitu. Faham. Yeah, yeah. faham. faham nah. Okey, doktor Ni kalau ada adik-adik hmm. um, uh, Mak ayah di luar sana Yang hmm. rasakan uh, ini adalah Satu uh, hmm. future uh, hmm. uh, uh, Masa depan yang mereka Nak ikuti, apa yang harus Mereka lakukan ha. Baik uh, untuk Nak belajar apa ni, mungkin kat Malaysia belum lagi lah, tapi hmm. you know Five, ten years uh, apa Down the hill, mesti dah hebat sikit Baik, uh, untuk anak-anak muda Hari ni, uh, yang boleh saya Nasihatkan lah, kan untuk mempelajari bidang ini hmm. okey satu hari nanti uh, dia akan menjadi keperluan kepada hmm. negara kita betul ya yeah, yeah. disebabkan setiap hari kita bercakap hmm. dan jenayah pun bermula dengan percakapan sebenarnya hmm. jenayah tak berlaku dengan orang diam saja okey hmm. orang akan bercakap betul. jadi uh, untuk anak-anak muda hari ini uh, Salah satu yang panduan yang saya boleh berikan adalah uh, kita mempelajari bidang uh, linguistik. Hmm, Okey, hmm. faham. perkara pertama adalah mempelajari bidang linguistik. Oh. Tak kiralah linguistik bahasa apa sekalipun. Tapi Sebab... dia kena science stream lah betul tak? Ya. Yeah. Uh, uh, tak tak tak. tak. Oh. Sebab pun saya tak, ada seorang ambil linguistik. Oh. Sebab okay. linguistik ni dia bergabung dengan uh, bidang-bidang sains Okay, mm. faham. Okay. So ambil linguistik lepas tu majoring mm. ataupun buat masters dalam forensic uh -huh. and everything yeah, macam tu. Okey. Mm. Doktor last. Yeah. Kalau pakar linguistik ni boleh tahulah orang tu narcissistic ke tak boleh ah okey itu saja yang kita, kita nak tahu <laughs> kita terima kasih eh, doktor Jumpa doktor lagi kita <laughs> buat penjelasan tu satu jam <laughs> <laughs> ha ini berdasarkan pengalaman nanti kita akan ada mangsa ambil daripada belakang doktor <laughs> baik, baik terima, terima kasih kasi, kepada doktor <laughs> uh, doktor mohamad zarin nizam mohamad Yusof, selaku pakar linguistik pensyarah kanan fakulti bahasa dan komunikasi universiti pendidikan sultan idris ataupun upsi baik okay? itu saja untuk kali ini hmm. jangan lupa kalau kat Uh, dan anda chip rosak cepat-cepat hmm. pergi perbaiki okey okay? yeah, okey terima kasih kepada anda yang bersama dengan kami dalam apa khabar Malaysia kita akan jumpa lagi esok dengan pelbagai lagi perkongsian yang lebih menarik saya Zara Syed saya Alina Palawi bye jumpa lagi bye. assalamualaikum terus bangkit